Hello, apa khabar belaka? Akak berada di mana ni? Di Santorini, Greece. Santorini, Greece. Tempat comel lah, Santorini, Greece lah. So, ada satu tempat ni, kawasan hak makan seafood atau kenal sekali di Santorini ni. Dekat dengan Ia, ya. Ialah Amaldi. Amaldi Port, ya. Di sini, banyak restoran-restoran. Restoran-restoran yang terkenal. Ada di sini. So, aku hari ni akan tunjuk ke mana makan kapo, makan seafood, seafood dia makan kapo, ya. Okay, sotong makan kapo di sini. Okay, tempat comel. Okay, so ikut aku. Kalau mari ke Santorini ni, kena mari sini. Amaldi, ya. Amaldi. Dan restoran yang kita mari tu ialah Fish Amaldi Fish Tavern. Okay, ikut aku. Tengok tu. Tempat comel. Siapa nak makan ikan, ikan hak catch of the day. Selalunya kata gini lah, catch of the day. Dia dapat, apa dia? Ikan gapo, makan ikan gapo lah. Gitu. So kita tengok. Akak mari makan hari ni ialah Amaldi Fish Restaurant. So, tempat hak molek. Tengok ni. Ni ada ni, sotong ni. Sotong. Ni lah sotong. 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 Situ pun ada naik, boleh naik ke atas tu. Ada dulu, apa tu, orang dulu-dulu tu naik donkey sampai ke atas. Ada. Atas tu ada ruin lah. Tempat tu bangunan lama ada punah dimusnahkan ke mana ke dimakan zaman. So ada donkey, kedai tengok tu, ada kedai kalau nampak lah. Okay, mari kita mari ke Amaldi restaurant. Okay, okay, makan ke apa sini. Cherry tomato. Santorini terkenal dengan cherry tomato. This here is the... are the anchovies. Ni ikan bilis dia, ikan bilis. And the fried calamari. Fried calamari. Ikan bilis dia besar-besar. Tengok tu. Anchovies tu ikan bilis lah. Ini sotong juga ni. So seafood sini memang mantap, sedap-sedap lah. Okay. This is Maxim. How are you? Hello, boss. Come see the fish. Oh, lobster, lobster. Lobster. Mussel, lobster. All from Agelsi. Lobster. Dari laut Agelsi. Scampi. Scampi. Normal prawn. Okay. What is the fish? Dendex. The best fish in Greece. What fish is it? Dendex. Dendex. White, soft and kind of sweet. This small dendex. Sibas. Sibas. Sibrim. Okay. Sibrim. Sibrim. Sorry. This is Sibrim. From Aegean Sea. Okay, siapa nak mari Amaldi, boleh mari Amaldi.
boleh pakai seafood kat sini. Okay, take care.